Hello, hai, selamat petang. Hai, selamat petang. Okay, ini Dr. Lin sini kan, Sazim. Ah, Dr. Shazim, Okay, ya. Sazim boleh kenalkan diri sendiri? Okay, saya Dr. Shazim. Okay, saya dentist. Saya asal daripada Melaka. Dentist. Dentist, Oh, Melaka. Melaka. Okay. Saya tinggal kat Bukit Perang. Oh, okay. Saya tahu Dr. Lin ada satu testimoni yang memang hebat. Okay, sebelum pakai Alura, ada boleh cerita sikit ada apa masalah? Saya ada masalah saraf. Saya ada spondylosis C5-C6. Dah lama lah. Okay. Dan selalu tangan kebas, dia akan efek pada pinggang, kaki. Banyak susahlah nak sembahyang kan, sebab kita selalu akan ada lenguh-lenguh kaki ataupun ada rasa sakit. But after Dulu pernah tengok doktor macam ni. I pergi Dalam doktor, fisio. memang kena fizio. Saya pergi fizio tu, saya rasa over 8 years. 8 years lah. Over 8 Satu years. minggu berapa kali tu? Earlier part, 1 minggu 3 kali. Oh. Lepas tu turun seminggu 2 kali, seminggu sekali. Dan slowly 1 bulan sekali. Dan lama-lama, saya pun dah tahu apa nak buat, saya pun dah tak pergi. Tapi sekarang pun masih ada Ada masa bila kita punya masa posture tak betul kan, dia akan sakit, dia akan efek tangan, kaki. tangan memang aset untuk dentist kan? Yeah, tangan tu adalah aset untuk saya. Jadi bila tak boleh guna tangan tu sebabkan kebas-kebas, then I kena defer to management. Do appointment. Okay. Management lah. Okay. So macam mana kenal kita main Alora? Saya diperkenalkan oleh Kak Noor, Okay. Alora. Mula-mula saya skeptik. Oh, Saya memang. sangat skeptik because saya dah pernah tahu, tapi saya rasa sebelum ni ada sesuatu jenama lain kan, dan saya rasa biasa sajalah. Tapi lepas lepas beberapa kali, saya rasa saya cuba je lah dulu. Saya cuba. Saya rasa dah cuba. Saya rasa memang tak boleh, tak ada Alora. Doktor Lin cuba apa dulu? Saya cuba pants and socks. Alora sock, pants and sama socks. Socks. Okey. Apa pakai berapa lama? Ada dapat nampak kesan? Okey, Alora pants and yang saya pakai mula-mula half an hour, terus saya nampak kesan angin keluar. Angin keluar. Banyak banyak keluar angin. Half an hour. Half an hour. Half an hour angin keluar. Then after 1 minggu, saya pakai. Masa tu saya ada trip berjalan. Over 4 days berjalan, tak cukup tidur. Memang ada satu hari tu lebih 24 hours tak tidur. Tapi tak rasa penat langsung dan tak sakit kaki. Patut saya boleh sembahyang. Betul. Sekarang sudah boleh. Dulu tak boleh. Dulu tak boleh boleh lipat. Lipsi, mesti ada sedikit problem lah nak lipat tu. Sakit. Sekarang sudah okey. Tak sekarang sakit. Sudah okey. Sekarang sudah pakai berapa lama? Sekarang saya dah pakai 1 bulan. 1 bulan? 1 bulan. Saya dah pakai 1 bulan. Saya rasa cannot go without the pants already. Dan sekarang tangan masih ada kebas-kebas lagi. Kebas tak ada, tapi bila kita ada banyak kerja, kita akan rasa dia dah overuse. But with the top and the pants, I tak rasa sakit tu. Bagus. So, sekarang saya percaya Alora. Memang suka. Ya, yeah, memang. Tak kenal tak? Tak kenal tak cinta lah. Okay. Alora, bagus. Okay, thank you.